Okay, jom kita buat fidget spinner cantik. Okay. Tu dah buat lah. Haa, tengok. Korang tengok cantik lah. Tu dah buat lah. Sebenarnya, dia biasa je. Dia biasa je. Cuma dalam kamera dia lebih cantik. Sekejap. Sekejap. Okay. Nampak? Haa, tu ada macam bayar-bayar ni kan? Okay. Sampai sini saja. Daripada hari ini. Jangan lupa komen, subscribe, like. Kaboom! Bye.